bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla. Kita diberikan umur dan kesihatan pagi ini dapat kita sempurnakan waktu subuh secara berjamaah, dan kita doakan sedikit masa untuk minggu ini tuan, untuk kita sambung perbincangan kita dari kitab Al-Fiqhul Manhaji, kitab Fiqh Mazhab Syafi'i jilid yang keempat. Kita membicarakan tentang hukum-hukum yang berkait dengan munakahat. Dan sebelum itu tuan, marilah sama-sama kita panjatkan doa kepada Allah dengan harapan Allah berikan kesempatan kepada kita untuk bertemu dengan Ramadan yang akan datang beberapa hari saja lagi. Moga-moga Allah kurniakan kesihatan yang baik untuk kita semua, dapat kita menyambut Ramadan kali ini dengan mengisinya dengan amalan-amalan yang dapat kita jadikan sebagai bekalan bersama untuk kita, insyaAllah. Tuan, sebelum kita masuk kepada perbincangan munakahat kita, mungkin saya rasa bermanfaat juga kalau kita kongsi sedikit beberapa potongan ayat yang dibacakan oleh imam. Jadi dalam solat tadi, kerana rakaat pertama imam tidak membaca surah lazim. Rakaat kedua tu surah lazim bagi kita, mungkin kita dah tahu dari segi apa makna, apa maksud sebalik ayat-ayat yang dibacakan itu. Tetapi pada rakaat yang pertama tadi tuan, imam telah membaca potongan ayat daripada surah Al-Qiyamah, yang mana kalau kita lihat Allah SWT menjelaskan kepada kita tentang bagaimana proses penciptaan manusia. Dan sekiranya kita memahami tentang bagaimana Allah mencipta kita, maka sudah tentu tidak akan ada keraguan untuk kita meyakini bahawa Allah SWT boleh menghidupkan kembali kita di mahsyar. Jadi dalam ayat-ayat yang dibacakan itu tuan, menunjukkan kepada kita Allah SWT menggalakkan hamba-Nya untuk memanfaatkan kemampuan akal yang Allah kurniakan kepada mereka untuk mengkaji, untuk memerhati dan juga mempelajari ayat, iaitu tanda-tanda kebesaran Tuhan yang ada di sekeliling mereka. Nah, yang mana kalau kita lihat tuan, mungkin dalam konteks yang saya sebutkan itu, Allah SWT mengatakan ayahsabul insanu an yatraka sudah. Adakah manusia itu berfikir bahawa mereka akan ditinggalkan ataupun dibiarkan begitu saja? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Bukankah mereka itu telah dicipta daripada nutfah, maknanya satu ketulan daging, min maniyyin yumna, yang asalnya adalah daripada air mani yang hina. Thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Kemudian daripada ketulan daging itu dia menjadi 'alaqah, yang adanya tulang, yang mana proses penciptaan manusia ini tuan, perkembangan janin di dalam alam rahim itu ada Allah ceritakan dalam ayat yang lain yang lebih detail. Jadi Allah kata daripada mani menjadi seketul daging, kemudian menjadi alaqah, daging beserta dengan tulang itu, fa khalaqa fa sawwa. Kemudian Allah ciptakan dia menjadi makhluk manusia yang sempurna dengan segala anggota dan panca inderanya. Fa sawwa, dan Allah lengkapkan, ya, taswiyah itu maksudnya Allah lengkapkan kita ni tuan dengan potensi yang pertama untuk menjadi hamba taat, dan dia juga ada potensi untuk menjadi hamba yang ingkar. Karena dalam jiwa kita, tetap dalam diri kita ini, dari segi nafsunya ada kecenderungan kepada kebaikan, dalam masa yang sama juga ada kecenderungan untuk melakukan keingkaran. Jadi itu adalah proses bagaimana Allah melengkapkan penciptaan manusia. Apabila mereka hidup di dunia, maka kehidupan mereka itu secara keseluruhannya adalah ujian bagi mereka. Bagaimana untuk memanfaatkan yang dikatakan kecenderungan, ya, dua kecenderungan yang ada pada mereka. Dan kemudian kata Allah, faja'alahu min zawjaini dzakara wal untha, dan Allah menjadikan daripada seseorang, apa namanya, insan ini tadi, az-zawjain, berpasangan. Kemudian daripada pasangan itu lahirnya ad-dzakar, zuriat keturunan lelaki, wal untha, dan juga zuriat keturunan perempuan. Dan daripada lelaki dan perempuan inilah kemudian yang tentu berkembang biak, kemudian menutup kepada
surah Al-Qiyamah ini Allah tanya kepada kita, alaysa dzalika, bukankah dengan apa yang telah Allah lakukan dalam penciptaan kamu itu, biqadirin, Allah itu berkuasa, ala an yuhyiyal mauta, untuk dia menghidupkan kembali orang yang telah mati. Jadi maknanya tuan, ini adalah satu cabaran pemikiran kepada, khususnya kalau kita lihat dari segi aspek asbabun nuzul, ini cabaran kepada musyrikin Quraisy. Dan ayat ini tuan-tuan, dan surah ini adalah surah Makkiyah. Allah turunkan ketika mana Nabi berhadapan dengan kafir Quraisy di Mekah untuk menjelaskan kepada mereka dan meyakinkan kepada mereka tentang kekuasaan Allah dan juga tentang kebenaran hari kiamat, termasuk al-ba'ats, iaitu kebangkitan semula. Jadi tuan-tuan, ayat-ayat yang dibacakan oleh imam kita di dalam rakaat yang pertama tadi itu sebenarnya adalah ayat-ayat yang mencabar kita untuk memanfaatkan proses pembelajaran yang kita lalui dalam kehidupan kita untuk kita kenal Allah Subhanahu wa taala di akhir. Jadi sebab itu tuan, ayat itu mengajak kita untuk belajar ilmu apapun, sains. Dan kalau kita tengok dalam konteks ayat-ayat itu, belajar biologi, belajar perubatan, belajar macam-macam, tapi tujuan akhir kita tuan adalah untuk yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala itu adalah Tuhan yang Maha Berkuasa, dan untuk kita yakin bahawa hidup kita tidak terhenti sekadar di dunia ini saja, kerana kita akan dibangkitkan semula di akhirat. Jadi semoga perkongsian itu bermanfaat supaya kita dapat memahami sedikit sebanyak ayat-ayat yang dibacakan oleh imam kita di dalam salat bersama dengan kita. Okay, baik, kita nak sambung pada pagi ini tuan-tuan. Kita sedang membincangkan tentang hukum hakam yang berkait dengan akad. Semua bulan lepas kita tak jumpa. Jadi pada pagi ini kita nak sambung. Tuan-tuan yang ada kita pada surat 774, tentang perkara-perkara yang